Beberapa hari yang lalu, saya telah menggesa kerajaan untuk menangguhkan pelaksanaan semua proyek mega ketika ini dan menggunakan peruntukan besar tersebut bagi menampung keperluan rakyat yang terjejas banjir. Namun sehingga hari ini, masih belum ada sebarang maklum balas daripada pihak kerajaan terkait gesaan tersebut. Kerajaan dilihat seolah-olah tidak serius dalam membela dan membantu mangsa-mangsa banjir. Saya sekali lagi ulangi gesaan terhadap kerajaan untuk bertindak pantas dan selesaikan segala permasalahan yang dihadapi mangsa-mangsa banjir di negara ini, kata Anwar Ibrahim, Ketua Pembangkang Pengerusi PH.